Dia kata ustaz naik, ustaz naik, ustaz naik. Kata ustaz lah, bila pula? Salah biasa ni kalau begitu. La ilaha illallah. Selalu Ustaz Azhar dia mesti cakap Penang. Cakap Terengganu. Dia boleh cakap Penang jadi lain ni ustaz. Sungguh ni bukan Ustaz Azhar ni? Bukan. Ustaz Azhar tak insert macam ni. Allah, Allah Akbar. Muka, muka sofa. Muka sofa Ustaz. Tapi saya minat dia. Ustaz minat Ustaz Azhar lah. Minat tu. Tapi Ustaz, kalau tak serupa bab-bab lain tu saya okey, tapi bab cek lalat tu Ustaz tak boleh pindah Ustaz. Kebetulan dia dalam dunia ni 7 orang serupa. Hantau ah. Hantau. Hantau. Saya cakap banyak hang tak tahu apa. Tak apa dah, tak apa. Hari ni tak ada, tak main. Tak apa, tak apa. Ha, jadi ganti dia. Tak apa. Orang panggil saya UAI. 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 Okey, tu dah moden ni UNI eh. Okey, Zat. Okay. Ha, boleh jadi ustaz juga hari ni. Boleh, tak nak masalah sikit. Dah, Zat, janganlah bohong. Saya kenal dia lalat tu. Satu-satunya tarik yang tak batal buat semayang adalah dia lalat. Ustaz Azhar Idrus. Itu dia.